Okay, ni Baby Einstein punya item. Okay, dia music eh. Ini slow. Ini kuat eh. Boleh. Banyak lagu eh. Okay, sambil-sambil tu dia boleh godek-godek dekat sini. Okay, ada banyak lagu. Boleh tekan-tekan lah. Alright. Dua-dua ni macam baru eh. Condition memang macam baru. Ni sama eh. Sound dia kuat eh. Okay, let's say kalau nak slowkan dia je eh. Ni slow. Ni kuat. Ni off. Okay. Ada dua. Condition sama dua-dua.